Inilah yang kita bawakan fungsi dan peranan sastra dalam menjayakan wawasan negara 2035 dan kita bersama narasumber kita yang sudah pun bersedia di sebelah iaitu Yang Mulia Tuan Muhammad Haji Syarhan bin Awang Muhammad Harkani, itu ahli astrawani yang akan membincangkan dan juga menjelaskan dengan tajuk yang kita bawakan pada hari ini. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat? Sehat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Jadi kami di Rampai Pagi ingin mengucapkan juga selamat datang ya ke Rampai Pagi, kerana berkesediaan juga. InsyaAllah kita akan memperkatakan ataupun mengongsikan beberapa informasi yang kita yakini ianya sangat berguna dan sangat juga bermanfaat, insyaAllah akan kita kongsikan bersama, khususnya kepada para muda belia kita di luar sana ya. Dan sebagai mukadimahnya dan juga untuk mengawali nyorang persoalan ataupun pertanyaan yang ingin kami ajukan adalah, jadi mewakili anak muda belia di luar sana ya. Jadi bolehkah Tuan menjelaskan ataupun kongsikan apa pandangan Tuan mengenai dengan sastra ini? Silakan. Baik, terima kasih Tuan Daud. Sebelum itu selamat pagi kepada semua penonton-penonton khususnya di negara Brunei Darussalam. Kembali pada persoalan kita ni pada pagi ini membincangkan tentang fungsi dan peranan sastra dalam menjayakan wawasan negara. Baik, persoalan pertama tadi yang Tuan lontarkan, mewakili anak belia ni. Mujur, Alhamdulillah, saya ni masih kategori belia. Betul. Masih kategori muda dan belia. Masih kategori muda dan belia. Anak muda atau belia lebih identik dengan semangatnya yang begitu tinggi, berkobar-kobarnya orang. Darah mudanya orang tadi. Dan apabila kita ni melihat sastra ini sendiri sebagai satu cabang ilmu ataupun disiplin ilmu, maka ia sebenarnya satu yang sangat signifikan dan penting juga sebenarnya di tengah masyarakat kita ni. Golongan belia dia sepatutnya meninggalkan ataupun menggugurkan kepentingan ataupun signifikannya sastra ni dalam menyumbang kepada negara, bangsa ataupun agama. Maka kalau boleh saya kongsikan dari sudut pandang saya sebagai anak sastra, anak sastra yang berlegar di dunia sastra. Sastra adalah satu yang pertama kita boleh definisikan secara mudahnya ya Tuan. Sastra itu adalah refleksi ataupun pantulan pada kehidupan. Jadi apa yang tersadur dalam sastra ni, misal kata dalam bentuk novel, sajak, cerpen, drama, ataupun kita melihat pada sastra yang berbentuk tradisional, cerita rakyat, pantun apa dan sebagainya, syair, puisi contohnya. Puisi. Jadi semua itu merangkumi cara kehidupan kita ni selaku siapa? Anak bangsa Brunei yang berbangsa Melayu dan beragama Islam. Jadi ia lebih dekat kepada persoalan jati diri ni sebenarnya Tuan. Maka pada pagi ini bila saya mendapat slot ini Rampai Pagi dalam slot astrawani, saya memikirkan apa persoalan yang lebih realistik di luar sana untuk kita bincangkan. Maka persoalan jati diri ini sebenarnya bersangkut paut dengan menjayakan wawasan 2035 yang bagi saya masa ni sangat pentinglah untuk anak muda juga tidak tertinggal untuk membicarakannya. Jadi sebagai mukadimah saya rasa itu cukup untuk kita ni membuka sedikit. Mengenai dengan sastra. Jadi dengan tajuk pada hari ini, fungsi peranan sastra. Jadi apa sebenarnya fungsi, apa sebenarnya peranan sastra dalam menjayakan wawasan negara 2035 ini? Baik, kita orang Brunei, kita ni urak lagi ke depan. Bila mana kita ni lihat wawasan 2035 ni yang sudah digazetkan oleh kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia, yang mana kita ni perlu mencapainya pada 2035. Ada 3 matlamat utama kita ni faham kan? Yang pertama, rakyat yang berpendidikan dan berkemahiran tinggi dan berjaya. Maka kita ni melihat matlamat yang pertama ni ia soal pendidikan. Jadi kita lihat bagaimana sastra ni ia berfungsi dan peranan untuk mencapai matlamat yang pertama ni. Dalam bidang pendidikan misal kata, kita ni tahu di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah dan peringkat pengajian tinggi,
subjek ataupun kursus sastra itu sudah ada wujud. Tetapi apa signifikannya sebenarnya dalam menjadikan seseorang anak Brunei itu mampu menyumbang sesuatu kepada menjayakan wawasan 2035. Itu kita ni kadang tidak jelas di mana. Maka hal yang pertama yang penting adalah dari sudut kemanusiaan, Tuan. Yang mana sastra ini ia adalah platform ataupun wahana pendidikan untuk memanusiakan manusia. Jadi soal pendidikan yang berkualiti tinggi, berkemahiran tinggi, itu sangat penting bila mana kita melihat ada kemanusiaan di dalamnya. Jadi walaupun dalam sektor pendidikan, bidang pendidikan, kita melihat daripada bagaimana sastra itu membentuk rakyat Brunei untuk menjadi manusia. Manusia ni kenapa penting ini? Adakah yang indah menjadi manusianya? Bukan mengatakan sedemikian, tetapi kita ni optimis dalam barangan ini bahawa misi untuk memanusiakan manusia itu penting sekarang, apatah lagi berdepan dengan cabaran-cabaran di luar sana. Betul. Cabaran ideologi. Jadi untuk kita ni survive, bertahan itu sangat penting. Kedua, matlamat kedua, kualiti kehidupan rakyat yang tinggi. Bagaimana sastra membantu untuk menjayakan matlamat kedua ini, mencapai kualiti kehidupan rakyat yang tinggi. Sastra boleh dianggap sebagai satu platform untuk pembangunan sosial. Pembangunan sosial dari sudut mana? Kita melihat jati diri. Bila mana sastra itu dalam novel, karya-karya sastra yang dihasilkan oleh anak Brunei sendiri, itu menggambarkan cara fikir kebruneian, jati diri kebruneian. Jadi itu sudah menyumbang pada pembangunan sosial dan meningkatkan kualiti kehidupan rakyat secara dalaman. Nah, matlamat yang ketiga, ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan. Bagaimana sastra mampu menaikkan ekonomi kita ni? Boleh dari jualan buku, betul. Daripada persembahan-persembahan yang dijalankan, persembahan teater dan sebagainya, kita ni sudah melihat evolusi anak Brunei sekarang. Betul. Khususnya anak muda dalam mengangkat dunia seni ataupun sastra sebagai kuali untuk mencari orang menambah sumber pendapatan. Maka ketiga-tiga hal ini perlu dikedepankan lagi dan sebenarnya perlu ditekankan, diketarakan di mata masyarakat bahawa kita perlu pada perancangan yang lebih realistik dan inklusif. Saya rasa itu. Iya, kadang-kadang ada yang berpandangan ini mungkin ada segelintir, tidak semua lah Tuan ya. Katanya mungkin sastra ini indah berapa relevan lah dengan anak muda ataupun generasi muda belia Ketani. Tapi itulah wawasan Ketani 2035 di mana saranan daripada Kebahadulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan sendiri menyarankan agar belia Ketani nanti insya-Allah akan mempunyai pendidikan yang tinggi ya, terutama sekali dalam berbagai-bagai mata pendidikan. Kerana orang Ketani harus memiliki belia yang berkepribadian, betul. Dan berkemahiran dan mempunyai jati diri. Dan kalau kita ni mendalami akan sastra, macam mana boleh kita ni memiliki kepribadian yang orang yang dimaksudkan tersebut ya. Kerana kalau kita ni terpengaruh dengan dunia moden, bukan kita ni menepikan, tetapi biarnya semua berjalan seiring lah ya. Betul ya. Tadi Tuan ada mengatakan manusia memanusiakan manusia. Macam memanusiakan manusia. Okey. Itulah kan. Jadi bila kita ni ada pendidikan, kita ni ada kemahiran, sebenarnya dalam kehidupan kita ni sudah seni. Betul. Kehidupan kita ni sudah sastra. Sebab tu Tuan ada mengatakan tadi yang pasal manusia tu kan, manusia bukan satu jati diri juga. Jadi itulah ya, orang kita ni pokok tambahnya adalah kemahuan kita ni untuk mendalami dalam apa jua yang kita ni lalui, terutama sekali apa yang kita bincangkan pada hari ini, apa sebenarnya fungsi kita ni, peranan tani ataupun fungsi dan peranan sastra dalam menjayakan wawasan negara 2035. So pun kita ni
mengetahui sedikit sebanyak tadi, betul. Tapi mungkin ada lagi persoalan Ketani? Ya, Ketani ingin mengetahui macam mana ataupun bagaimana caranya untuk membawa sastra untuk lebih hampir, itulah yang saya maksudkan, kepada masyarakat. Macam mana tu? Baik, Tuan Daud dan Tuan Dato', hendak Ketani nafikan Musani, Brunei, anak Brunei memang dekat dengan media sosial. Betul. Dan memang di mana-mana pun platform memang akan disampaikan perkara yang sama, bahawa akan kepentingan media sosial ini sebagai seorang wahana untuk menyampaikan maklumat dan informasi. Sastra tidak ketinggalan. Mungkin Ketani melihat sastra itu dengan sekian pandangan-pandangan. Akan tetapi sastrawan ataupun orang anak sastra ini, ia perlu didekatkan juga dengan apa yang dikatakan transformasi digital. Ia masuk transformasi digital, masuk di bawah wawasan 2035. Perlu ada keseimbangan lah maksudnya. Perlu ada seperti yang saya cakapkan tadi, pendekatan yang lebih inklusif. Kita tidak hanya sekarang untuk berkarya itu tidak hanya sekadar bentuk cetakan. Betul. Tetapi kita sekarang beralih kepada bentuk siber, digital. Jadi saya rasa langkah untuk mendekatkan sastra itu sendiri sekarang, yang mana di mana anak muda berkumpul ada di media sosial. Betul. Saya rasa sastrawan perlu terjun ke dalam itu. Tidak hanya dalam dunia realiti, tetapi dalam dunia visual, apa salahnya kita beradaptasi, dan itu tidak lari daripada untuk mencapai matlamat kita, wawasan kita. Betul. Dan saya rasa kalaulah diberikan kesempatan secara lebih luas atau terbuka, Tuan, alangkah baiknya kalau kita ada dasar seni. Dasar seni kita belum ada di Brunei. Dasar seni yang disusun untuk khususnya dicapai untuk para anak-anak seni ataupun anak sastra. Jadi dengan dasar-dasar tersebut yang diperincikan dengan lebih jelas, saya rasa itu akan membantu arah tuju sastra, khususnya dalam menjayakan wawasan negara. Jadi lebih efektif lagi lah ya. Jadi maksudnya disalurkan ataupun ditambah nilai lagi dalam sastra ini ke jiwa anak-anak seawal mungkin. Seawal mungkin. Lebih baik. Jadi dikembangkan itulah ya, namanya adanya, jika kita mempunyai pendidikan yang tinggi dan kita berkemahiran dan sebagainya, insyaallah dengan hal itu juga berkenaan dan juga penjelasan yang diberikan sebentar tadi dapat membantu sebenarnya mengembangkan lagi peranan dan juga fungsi sastra untuk negara kita ya. Dan secara kesimpulan dalam kata ni mengongsikan segmen Astrawani kita pada hari ini dengan tajuk fungsi dan peranan sastra dalam menjayakan wawasan negara, mungkin boleh dijelaskan kesimpulannya ni. Baik, sekali lagi terima kasih. Jika kita kembali kepada fungsi asas atau peranan yang awal, bagaimana sastra itu bergerak ya. Pertama, ia adalah sebagai hiburan. Ia tidak dinafikan ia sebagai bentuk hiburan kepada kita. Kita perlukan pada sesuatu yang memenuhi keperluan psikologi kita, keperluan jiwa kita. Dan yang kedua adalah fungsi sastra dan peranan sastra itu adalah sebagai bentuk pendidikan moral ataupun didaktik dalam istilah akademiknya. Dan yang ketiga adalah sebagai sarana dakwah sebenarnya. Kita tidak dapat lari daripada perspektif Islam itu sendiri. Sebab kita adalah sebuah negara yang Melayu Islam beraja, berfalsafahkan Melayu Islam beraja. Dengan ketiga-tiga asas yang fungsi asas tersebut, kita rangkumkan bahawa sastra masih dan kekal relevan, Tuan, untuk kita gunakan sebagai platform ataupun medium untuk menjayakan wawasan 2035. Dan kita lihat dalam perkembangan sekarang,
dunia yang bergerak semakin pantas, semakin laju, semakin canggih dengan sekarang evolusi kepintaran buatan AI, artificial intelligence, maka bagaimana sastra, bidang sastra ataupun sastrawan turut sama tidak ketinggalan dalam mengikut arus perdana. Dan lebih daripada itu, yang dapat saya simpulkan, kita teruskan mana-mana usaha atau inisiatif daripada pihak kerajaan ataupun daripada badan-badan kesusasteraan seperti Astrawani sendiri, kita teruskan, kita jangan mundur dan terus bersemangat untuk menjayakan wawasan 2035 yang hanya tinggal beberapa tahun sahaja lagi untuk kita kecapi. Saya rasa itu kesimpulan yang saya boleh berikan pada Baik, alhamdulillah, terima kasih kita ucapkan ya kepada Tuan Muhammad Hajib Sarhan bin Awang Muhammad Harkani, merupakan ahli jawatan kuasa Astrawani. Memang sesuai dengan jawatan yang disandang beliau ya, untuk memartabatkan ataupun mengangkat nilai sastra, khususnya untuk Ketani buat pendekatan kepada muda belia Ketani ya, atau dan juga para penonton sekalian. Terima kasih sekali lagi Rampai Pagi ucapkan. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.